Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Kerja Raya sedia bertanggungjawab untuk mengambil alih projek kritikal atau tertangguh seperti pembinaan hospital lawas yang baru akibat kegagalan kontraktor untuk menyiapkan projek dalam tempoh yang ditetapkan. Menterinya Baru Bian yakin dengan kepakaran pegawai-pegawai di kementeriannya mampu memantau dan menyelenggara projek-projek sakit dalam masa sama mampu menyelesaikan keseluruhan permasalahan. Namun keputusan untuk mengambil alih projek tersebut perlu dibincang bersama kementerian berkaitan. Kita nak melaksanakan banyak projek khususnya untuk kesejahteraan rakyat. Untuk kebaikan rakyat, tetapi dalam keadaan yang mencabarkan dari segi finance kewangan kita ini, banyak projek yang tidak boleh dilaksanakan. That's why you will find out kita sudah terima ada syarat, ya, surat dari kewangan MOF baru-baru ini yang minta kita kategoriskan projek. Ada yang kritikal, ada yang sederhana kritikal, ada yang tidak diberi SST atau LA, letters of award, akan digantung sementara sampai kita dapat ekonomi dipulihkan lagi. Beliau ditemui media selepas mengadakan lawatan kerja ke tapak projek hospital lawas yang baru dalam masa sama mengenal pasti isu-isu berbangkit dalam pelaksanaan projek itu. Jelasnya, skop projek pembinaan hospital lawas yang baru itu menyediakan 76 katil mengandungi wad pesakit lelaki dan perempuan masing-masing 28 katil, wad kanak-kanak 20 katil dan turut dilengkapi ruang pejabat pentadbiran, unit hemodialisis, bilik bersalin dan bilik pembedahan. Beliau yang juga Adun Bakelalan memberi jaminan sebarang projek yang memberikan manfaat kepada rakyat harus diutamakan dan perlu diberikan perhatian sewajarnya untuk keselesaan mereka. Kisah menyayat hati seorang guru muda yang terkorban dalam kebakaran di Sekolah Kebangsaan Batu Bungan Mulu pada Rabu lepas, mendiang Catherine Janetiwi terus menyentuh hati rakyat Sarawak. Lebih-lebih lagi, mendiang yang berumur 25 tahun itu disifatkan seorang anak yang pemurah dan baik hati. Bapa mangsa TV News berkata, sikap anak perempuan tunggalnya yang suka menolong orang itu sangat dikaguminya. Dia sebagai pemurah, memang dia pemurah hati, suka menolong orang dia. Dia suka menolong kawan dia, di keluarga pun, di pihak keluarga pun dia suka tolong-menolong dengan dia punya abang, dia punya adik. Dia mesra dengan siapa-siapa pun. Hanya dari kecil dia minat nak jadi macam pendidik lah. Sebab dari kecil dia umur 3 tahun pun dah masuk tadika. Sebab dia ikut dia punya abang yang masuk tadika tu. So dari situ saya tengok dia punya minat dalam segi pelajaran memang ada lah. Kehilangan seorang guru yang rela berkorban menjadi pendidik kepada anak-anak yang berada di kawasan pedalaman berakhir dengan mengorbankan dirinya apabila masuk kembali ke dalam rumah untuk menyelamatkan rakan yang masih di dalam rumah semasa api sedang marak. Upacara pengebumian akan dilakukan di Tanah Perkuburan St. Edward, Kampung Sekiok, Jalan Jambusan Bau pada pukul 1:30 hari ini. Sementara itu, Timbalan Menteri Pendidikan Teo Nee Ching tiba di kediaman mendiang Catherine Janetiwi semalam untuk memberikan penghormatan terakhir. Teo Nee Ching berkata kehilangan mendiang Catherine turut dirasai oleh kementeriannya, seorang guru yang sedia berkhidmat meskipun di kawasan yang jauh dari bandar. We lost a good teacher today. Teacher Catherine is a great loss to KPM kerana saya dimaklumkan bahawa dia sendiri yang pilih pergi ke kawasan PTK untuk menjadi seorang guru. Kita memang kurang guru-guru yang bercita-cita seperti itu. Memang banyak orang yang berhasrat untuk menjadi seorang guru, tetapi tak banyak yang berhasrat atau bersudi pergi ke kawasan pedalaman. Tetapi Cikgu Catherine sendiri yang pilih pergi ke kawasan PTK, iaitu salah satu tempat yang kita rasa paling suka.
Dalam pada itu, beliau turut menyampaikan sumbangan kepada bapa mendiang di Kampung Skio Bau yang turut dihadiri oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Pending Violet Yong Wui Wui dan Ketua Pemuda Parti Demokratik Sarawak Modi Bimol. Dalam kebakaran melibatkan dua buah kuartus pada pukul 5 pagi Rabu lalu, mendiang Catherine ditemui rentung manakala dua lagi guru dilaporkan melecur. Dua petugas Majlis Islam Sarawak antara yang akan mengiringi jemaah haji dari Sarawak ke Tanah Suci Ogos depan. Menurut Menteri Muda Elektrik Luar Bandar, Dr. Abdul Rahman Junaidi, kedua-dua mereka berperanan membantu pihak pengurusan maktab penginapan di Mekah dan Madinah. Beliau berkata kedua-dua mereka akan menyampaikan ceramah kepada jemaah haji negeri di zon khemah-khemah di Arafah dan Mina selain memberi bantuan khidmat nasihat kepada jemaah dari Sarawak. Jelas beliau pada masa sama, mereka akan membantu petugas tabung haji dalam urusan ketibaan dan keberangkatan di Madinah, Mekah, Arafah, Muzdalifah dan Mina. Mereka adalah Ustaz Awang Yushamri Awang Yusof, Pegawai Hal Ehwal Islam Pejabat Agama Islam Bahagian Mukah yang akan menyertai penerbangan KT-33Q pada 6 Ogos pukul 8.40 malam dan dijadual kembali pada pukul 8.25 pagi 19 September. Sementara Ustaz Rimi Sahari, Pembantu Hal Ehwal Islam Pejabat Agama Islam Bahagian Sarike akan berangkat pada 8 Ogos menerusi penerbangan KT-35Q dan akan kembali pada 21 September pukul 8.25 pagi. Dr. Abdul Rahman Junaidi menyatakan demikian di Majlis Al-Wida dan Pembimbing Ibadat Haji Majlis Islam Sarawak yang turut dihadiri yang dipertuanya Datuk Haji Misnu Taha di Pejabat Majlis Islam Sarawak Majma' di Kuching. Seramai 900 orang jemaah dari Sarawak menunaikan haji pada tahun ini dan mula berangkat pada 5 Ogos hingga 25 September. Kakitangan RTM Limbang diseru agar terus menanamkan semangat kerjasama dan bekerja dalam suasana harmoni bagi memastikan setiap perancangan tugas dapat dilaksanakan dengan baik dan berkesan. Pengurus Stesen RTM Limbang Yahya Sulaiman berkata, elemen itu penting dalam memastikan keadaan persekitaran kerja yang aman di samping menghidupkan rasa minat dan cintakan tugas dalam kalangan kakitangan. Ujarnya, berdasarkan kejayaan penganjuran setiap aktiviti, ia merupakan perkara asas yang menjadi kunci kepada kejayaan melibatkan semua pihak. Yahya berkata demikian pada malam jalinan mesra penghargaan dan perpisahan di RTM Limbang. Majlis itu bagi meraihkan dua kakitangan yang bersara iaitu Supi Ibrahim yang telah berkhidmat selama 37 tahun sementara Kalong Mail yang telah berkhidmat selama 50 tahun. Selain itu turut diraihkan pembantu tadbir yang juga pegawai kerani kanan RTM Limbang Zuraidah Shebli yang telah berkhidmat selama 15 tahun yang akan berpindah tugas ke RTM Miri Ogos depan. Sarawak Energy Berhad SEB memerlukan tenaga kerja yang kompeten dan berprestasi tinggi bagi memenuhi keperluan dalam industri berkaitan di negeri ini. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan SEB Syarbini Suhaili memberitahu pelaburan dalam bidang pendidikan menerusi program anugerah beasiswa oleh syarikat itu merupakan pelaburan sosial yang akan menjana pulangan yang kukuh. Jelasnya langkah itu juga merupakan komitmen SEB ke arah menyokong dan membangunkan potensi generasi akan datang sama ada melalui beasiswa tersebut atau program pendidikan bagi komuniti yang terjejas oleh projek SEB. Katanya syarikat itu memperuntukkan sejumlah RM8 juta setiap tahun kepada pelajar Sarawak yang layak untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi. Syarbini berkata demikian pada Majlis Penyampaian Anugerah Beasiswa SEB 2018 di Kuching. Seramai 71 penuntut daripada universiti atau kolej awam dan swasta menerima beasiswa berkenaan. Sejak beasiswa tersebut diperkenalkan pada 2014, seramai 242 penuntut telah mendapat manfaat daripada program beasiswa dan seramai 277 masih melanjutkan pelajaran.
Majlis Pelancaran Kempen Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri Anjuran Jabatan Penerangan Negeri Sarawak akan diadakan pada 7 Ogos depan bertempat di Sekolah Kebangsaan Lumba Kuda Kuching. Menurut kenyataan medianya, kempen yang akan dirasmikan oleh Menteri Kerja Raya Baru Bian bertujuan menyemarakkan lagi semangat patriotisme dalam kalangan masyarakat di negeri ini. Selain itu, bersempena sambutan Hari Kebangsaan tahun ini, pelbagai aktiviti turut diadakan, antaranya pertandingan keceriaan yang mempertandingkan 10 kategori, iaitu bangunan kerajaan, swasta, kampung, kawasan perumahan dan sekolah. Antara lain pula ialah pameran Main Merdeka dan pertandingan pidato kenegaraan dan pertandingan akhir pengisahan kenegaraan 2018. Dalam pada itu, warga Sarawak diseru untuk mengibarkan jalur gemilang bersempena bulan kemerdekaan bagi menyemarakkan sambutan Hari Merdeka yang disambut pada 31 Ogos depan. Semalam, seorang remaja lelaki berumur 15 tahun dari kampung Gresik Kuching ditahan polis kerana didakwa merogoh seorang remaja perempuan sejak bulan lepas. Menurut Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Eng Ahlek, suspek ditahan di rumah keluarganya selepas mendapat laporan rogol berkenaan 2 hari lepas. Mangsa yang berumur 14 tahun mendakwa telah diperkosa oleh suspek sebanyak 3 kali sejak 2 Jun lepas. ACP Eng yang dihubungi pemberita mengesahkan kes tersebut di Kuching. Kes disiasat di bawah Seksyen 376 Kanun Keseksaan kerana rogol, sabit kesalahan remaja itu berdepan hukuman penjara 20 tahun serta sebatan. Baiklah, seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini ialah pada pukul 7.45 pagi, Pengarah Kesihatan Dr. Jamilah Hashim akan merasmikan program gotong royong mega perangi AIDS di Dewan Masyarakat Kampung Tambirat Ulu. Sementara itu, pada pukul 9 pagi akan diadakan program vaksinasi rabies di SJKC Chung Hua Batu 10 Padawan dan Dewan Masyarakat Sungai Maung. Akhir sekali, pada pukul 10 pagi di Kuching, Ketua Pengarah Immigration Datuk Sri Mustafa Ali akan mengadakan sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat mempertimbangkan permit masuk. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini.